guys, hari ni kita nak pergi ke AOS 2022. Kita nak tengok kereta dengan motor-motor custom di MAEPS Serdang. Dekat atas tu. Kita yang pergi. So kita baru nak pergi. Dia macam pameran lah, pameran. Untuk dewasa dia masuk dia kena bayar RM35. Kalau kanak-kanak kopi dia sama dengan orang tu, dengan muda kawan dia tadi. Sama. Lepas tu orang tu cakap ambil gambar. Akhirnya dia jalan. Kena naik tram ke? Bukan dekat depan ni je? Tak lah, tram tu kalau orang yang parking kat parking awam. Oh, kat sini? Asal tak parking kat sini? Sama je kan? Bawa ni. Saya tengok ni kat sini ada banyak motor-motor custom. Ramai. Motor yang di make up. Gila lawa motor. Dia buat lain lah, nampak tu. Macam motor lah. Welcome back. Out of speed. Ni batu ni pun nak beli tiket ke? Mahal lah, nak beli tiket. Kali batu nak masuk ke? Minuman monster. Tu sana pun tahu. Saya baik ada bawa kecil ni ya. Orang kecil. Boleh redeem tiket dekat. Untuk pendek sikit lain dah. Sikit. Bawa rezeki. Bye-bye. Saya boleh beli online tapi tak beli tadi. Tak beli. Dua dewasa. Ini abang Tahun. UB. Oh, UB. Lagi seorang. Cok jangan. Apa? Cok jangan. Okey. Ni boleh masuk ulang sana sekali ya? Boleh. Ni besok boleh sekali ke? Ni esok bawa ni. Oh, besok boleh ya? Kita bagi yang tengah ni je. Okey. Dia boleh potong-potong ni. Okey, see. Cahaya boleh nampak. Besok kalau kita nak main boleh ke mah? Dia 2 hari RM35 je. Dia UV ni. Dah dia kena dekat tu, cahaya tu. Cahaya baru dia nampak. Ni ada lah. UV. UV. Baru rasa. Ada laki draw ni lah ni. Kalau mahal tak boleh ya? Dah masuk. Oh, masuk dalam. Okey, dah. Dah, sini. Masuk sini.
kat rumah tu kan. Bendera Malaysia. Okey, ada bendera Amerika. Ada TV ke? Ada ni lah kereta ni. Ada TV. Ada nasi, ada kemudian TV, boleh tidur. Dia boleh naik ya. Kereta zombie ke lagi? Kenapa kereta zombie? Bukan zombie long ni. Boleh lah. Tadi macam mana dia bawa kayu? Something like a cutting compound or something that cuts, that removes scratches, it's going to leave some minor scratch behind. So what you need is a foam sponge, like a maroon, some pop, alright, and this is the best. Alright, okay, so I'm just gonna thank you, you guys. I can now take the stage. Okay, so let me just give you a sharing, alright? Alright, and one go, and then I'll just take a rest and then sabong again and continue the next day. Chart to actually showcase how much a jom. Besar sekali.
Pokoknya. Lawa motor. Ni macam yang kalau gawi tu lah. Dia boleh kayu kat tengah. Lego dia buat kereta. Lego macam kita duk main tu. Dah jadi ni lah. Macam mana dia orang buat ni ya? Gila. Don't forget to hashtag King on the road. Jangan malu-malu guys. Challenge. Lagu ni tajuk dia nama OK. Alright? Alright, let's go. Semua kalau boleh nyanyi sekali. Senang saja lagu ni. Alright? Bekeri dikirim with kurang mamu bila guna aku buat. OK.